Selamat datang ke channel T-Tronic. Wah, baru keluar 1, datang 10. Beginilah rupanya hospital saya. Banyak sangat pesakit COVID agaknya. TB plasma, LED, semuanya besar-besar. Jadi saya mohon maaf lah kalau ada barang-barang yang lambat nak siap nih. Inilah, tengok pesakit semua nih. Pesakit rata-ratanya pesakit COVID. Ini baru dah siap tadi petang. TB tabung juga. Sebuah lagi besar. Ini lagi sebuah. Dalam kotak lagi 3 buah. Okey, ini lah. Ada lagi. Penuh meja bongkarnya. Beginilah. Ya. Okey. Tujuan saya nak buat video tadi, saya janji dengan anda semua adalah nak berkongsi pengalaman saya dengan ini. Ya, ini speaker aktif kepunyaan sahabat saya, iaitu Chief Talado. Ya, saya betul-betul minta maaf lah dengan dia. Sebetulnya speaker ni dah tak silap saya dari zaman PKP lagi lah, 2019 lah. Ya, dia sudah hantar sini, tetapi masalahnya sangat rumit lah. Sangat rumit ya guys. Jadi setelah bertahun-tahun saya membuat kajian, apakah solusi untuk mengatasi permasalahan speaker ini pada umumnya bunyi gangguan dia tu pecah-pecah, bunyinya ada sesuatu yang humming lah kalau cakap Inggeris, disebabkan oleh mainboardnya sudah ditelan usia lah. Mungkin ditelan usia lah. Ya, mainboardnya. Speaker ni sangat nak tahu apa yang masalahnya. Masalahnya ini. Saya tunjukkan. Ini ya guys. Ini yang menimbulkan kemuskilan selama 2 tahun ini. Ya. Kita nak cari barang yang rosak tu tak ada jual. Umumnya ini IC audionya rata-ratanya semuanya dah terbakar ni. Jadi kita kena cari ganti. Masalahnya IC ni tak ada di pasaran masa ni. Kita cari-cari, dia orang tak ada jual lagi. Jadi langkah seterusnya iaitu plan B lah. Kita katakan plan B lah. Kita terpaksa menggunakan cara alternatif yang lain, iaitu dengan memodifikasi mainboard ini dengan mainboard universal yang sudah saya pasang ini. Sorry ya, waktu pemasangan ni saya tak buat video tutorialnya sebab mengambil masa yang agak lama begitulah. Kalau nak buat masa ni, paling-paling pun mau buat video ni mungkin memori penuh, nanti 3 jam macam tu, agak lama lah. Okey, sekarang kita buatlah pengetesan. Kita saksikan ya. Switchnya di sini. Okey, main switchnya di sini. The Bluetooth device is ready to pair. Menarik. The Bluetooth device is connected successfully. Dia dibekalkan sekali dengan remote control.
sangat canggih. Dunia dah moden lah dikatakannya. Okey, kita tes mod. Umumnya speaker ini sudah dimodifikasi, dia boleh menggunakan Bluetooth. Ya, Bluetooth. Line in. Kita boleh pakai line in juga. Okey. Line in. Ini. Okey. Dan FM tuner. radio. Walaupun baru 1 bar sudah bunyinya 1 kilometer boleh dengar. Okey, lampunya di sini. Okey, menarik ya. Jika dibandingkan dengan yang lama, dia tak ada fungsi Bluetooth. Ya, tak ada fungsi Bluetooth. Tapi dengan adanya mainboard universal ni, dia sekali dengan Bluetooth. Boleh masukkan kad juga, TF card, USB boleh masuk. Radio FM pun ada. Power cord dia boleh gunakan 220 volt juga boleh. Kita gunakan DC power supply pun boleh dengan menggunakan adapter begitu ya. Dan kita boleh karaoke juga tu. Ya, karaoke. Saya percaya tuan punya milik speaker aktif ni memang suka berkaraoke juga ya, kan? Okey, sekarang kita nak test Bluetooth dia pula melalui handphone. The Bluetooth device is ready to pair. Okey, kita pasang The lagu. Bluetooth device is connected successfully. Sekejap ya, kita nak aktifkan Bluetooth melalui handphone. Okey. Volume baru setengah bar. Belum lagi kita menarik ya guys. PS maaf ya guys, memandangkan kita kena hormati jiran-jiran sebelah rumah ya. Nanti tak pasal-pasal kena kecap. Okey, itu saja ya guys, pengalaman yang saya kongsikan dengan anda semua ya. Okey, jika tak ada cara lain, kita kena guna plan B. Tak ada plan B, kita guna plan C. Tak dapat plan C, kita tetap berusaha juga sehingga dapat ya. Okey, itu saja ya guys. Okey, jumpa lagi guys di video yang seterusnya. Bye bye. Salam dari Limbang Sarawak dan salam dari T-Tronic Channel.